Eh, jangan. Kita orang dah kuis tak mengejut. Kita orang telah disakiti. Ui, siapa tu berpakai baju tu? Doktor dengar bunyi kipas tak? Dengar sikit lah tapi tak apa, tak tak mengganggu. Oh, aduh. Kan, 2020-2021 lagi banyak kekuatan kan? Jadi bila you bawa tesis, buat tesis tu kekuatan tak tahu datang dari mana-mana sumber. Aduh, oh kejutan. Yeah, you have to adapt to the new normal. So there's always a surprise. Eh, you all cakap lah. Tak payahlah tak cakap. Tak set, I tak start kelas lagi ni. Cakap lah. Kenapa tiga orang dia buka kamera? Ni semua tak bangun, tak bangun lagi ni. Macam saya tak tahu. I kalau doktor, ada saya, saya tak sihat, doktor. Sorry, tak boleh buka kamera. Siapa tak sihat? Saya. Nani. Nani? Kenapa? Saya demam. Oh, demam biasa? Demam biasa. Oh, dia biasa dah kalau demam. Dia tak check ke? Okey je. Tak apa, doktor. Parents saya doktor, dia orang kata okey-okey lah. Dia rindu minum air banyak-banyak. Minum air, makan vitamin C banyak-banyak. Okey. Demam rindu, doktor. Rindu kat siapa? Tadi tu lah yang carry. Ya, tadi ada orang carry kan? Takkan tak tahu. Wow. Teringat umur-umur macam you ni, zaman cinta ni. Kita baik dulu tak ada bercinta. Kan, kalau, wow. Kalau tak 5 minggu, I tak jumpa boyfriend I. Sebab dulu tak ada coronavirus ni. Sebab dah kahwin dah. Tak ada boyfriend nak jumpa. Apa yang ada? Partner alah, is checking. Tak ada boyfriend. Tak apa. Syafiq, Syafiq tak rindu ke Syafiq? Syafiq. Amirul, Amirul. Syafiq tak rindu kat Irfan. Jangan cakap saya single. Saya single, doktor. Saya dah pergi bilik, doktor. Irfan tak ada. Aduh. I terfikir juga kan. You all yang bercinta-bercinta ni, lama-lama tak jumpa ni. Tak bergaduh ke? Kak, dia kena komunikasi, Capi. Doktor. Saya sokong Amirul. Apa, itu namanya pengorbanan. Betul. Kan. Oh. I tak boleh, I setiap hari kena dating dulu. Itu Syafiq lah, doktor. Syafiq dengan Irfan. Dengan kata tahun 3 diorang nak declare, doktor. Nak apa? Nak declare hubungan diorang. Wow. Wow. Saya tunggu Irfan dulu. Saya tunggu Irfan dulu. Saya dah janji saya tak boleh kahwin selagi Irfan tak kahwin ni. Lambat. Sewa. Irfan nak belajar masak dulu. Betul kan? Tunggu tahun 3 aku pada awal. Lepas tu kau tak cakap dia. Okay. Master Fetia ni lah. Okay. Berada bau nasi minyak tu cakap awal. Air sedapnya. Air apa tu? Ha? 100 plus pagi-pagi? Okey lah mata. Okay. Okay, kita boleh start eh? Boleh tak? Alright, terima kasih semua kerana menunggu daripada pukul, saya masuk tadi 9.25, 26. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan selamat pagi. Dalam hari ni 19 Ramadan ya. 19 Ramadan dah. Kita dah pernah ada kuliah masa Ramadan kan?
Nah, Hafizi, ikat rambut tu elok-elok. Okay, Chun. Nampak apa tak? Nampak tak? Saya share apa? Nampak. Alright. You all mana yang tak ada anak-anak kecil dekat luar tu, tak apalah, bolehlah onkan mic tu, dia tak ganggu. Kalau membawang je bawa tutup eh. Kalau tak, I rasa sunyi sangat. You boleh just interrupt bila-bila. Ada communication lah, saya suka macam tu. Anak saya ramai doktor. Anak yang mana ramai? Wah, Nani kita ada setia ada anak eh. Anak buah. Okay. So hari ni, this is gonna be my last lecture for this semester. Dan selepas ini akan diambil alih oleh Puan Najwa eh. Dan saya rasa last week pun Puan Najwa dah start kuliah secara melalui UKM Folio kan. Beliau record dan juga you all kena attend kuliah, maknanya dengarlah kot self-learning. So kuliah yang terakhir saya adalah on perkembangan sosio-emosi dalam kanak-kanak awal. So kita dah cover semua, sampailah this is the last one untuk kanak-kanak awal ataupun toddler eh. Okay, so kalau you tengok, cuba ingat balik bila bercakap tentang perkembangan sosio-emosi ni, it is very closely related dengan teori apa? Semua senyap. Ni quiz ni, mengejut ni. Fatihah Yusri, I nampak. Pandai. Fatihah dia tadi dia tunduk, dia tulis je, khusyuk betul. Okay, good. Eric Erickson, kalau you ingat lagi kan, di peringkat toddler ni agak-agak stage apa yang terlibat? Saya suka nak ingatkan balik you, kembali zaman-zaman personality, masa muka you semua, muka-muka yang panggil I cikgu kan? Trust versus mistrust tu kan? Trust versus mistrust, okay good. Amirul, itu umur berapa ke berapa? Kosong hingga 2 tahun dah sebab saya. Okay, lagi? Selepas tu? Kavina? Next stage. I panggil dia nama yang mana ingat? Yes, doctor. The second stage is initiative versus guilt. Initiative versus guilt. How old is that? Around 7 kot. Tak pasti. Wow, ini kalau I buat quiz ni. Habis ni. Setahun setengah hingga 3 tahun. Oh, okay. Okay, after that, sekejap eh. Sekejap nak panggil siapa dalam ni. Best juga eh. Faris. Faris yang tadi cakap kekuatan datang dari mana-mana arah tadi ni. Faris. Tidur ke Faris? Versus doubt, doktor. Tak tidur. Sorry. Shame doubt. Yeah. Lepas tu autonomy versus shame and doubt. Itu second kan? Itu second. Toilet train. Okay. So you cuba tengok balik. So the first 4 phase tu adalah daripada kanak-kanak, daripada newborn sampailah kanak-kanak tu, individu tu masuk ke tahap remaja, betul? But dalam kanak-kanak awal dia hanya melibatkan mungkin the first and two to three stages. Okay, so you bila you belajar tentang perkembangan psychosocial ni, it has always been that you need to refer pada teori. One of it is teori psychosocial I read recently. Eh? Okay, so pada zaman pada peringkat kanak-kanak awal ni, kanak-kanak ni dia always eh, masa saya selalu kata, in fact kuliah ni pun dah bertindak juga dengan semua kuliah yang pernah kita sentuh. Selalu it's always about emotion eh. So children make progress in recognizing and understanding the self. So this is the time yang dia explore dia punya diri. Mula-mula kan kalau ingat balik, dia start to tahu yang ada kewujudan dia dalam cermin. So bila dia tengok dalam cermin, dia nampak ada dua adik, tapi dia tak boleh nak cakap, dia tunjuk kan, dia pegang cermin. Lepas tu kalau kita duduk sebelah dia, dia nampak pula kita, mama macam tu. So itu adalah when dia start to explore and express dia punya self. Explore tu maknanya dia tahu dia emotions dia seronok, dia macam dia amazed
So and then dia dia perkembangkan lagi dia punya perkembangan emosi, and then this is when Erickson kata the children have their no Erickson ni third stage ni rasanya, it's not second stage. Second stage is the autonomy versus doubt and shame yang toilet training kan. Toilet training tu pun melibatkan perkembangan emosi yang sangat hebat. So kalau emosi anak tu di betul-betul di taken care of, maknanya bila anak tu try to toilet train sendiri tanpa with the good support from the family, maknanya kalau dia terlepas pun parents tu okay tak apa, you're doing good. So maknanya dapat memupuk nilai-nilai diri yang baiklah pada anak-anak tu. Okay. And then in this Erickson stage juga, it says that initiative versus guilt. So kids, they ada their own initiative, but once kalau initiative tu di being stopped or being critics, itu yang develop rasa guilt sebab tak berjaya. So on their own initiative, children enter a wider social world, and this is the initiative is governed by guilt, which can lower the self-esteem of the children. And so children are more psychologically aware of themselves and other than previously taught. And this is when the concept of self-understanding appears ataupun wujud pada kanak-kanak itu. The child's cognitive representation of self, the substance and content of self-conception. Okay, so another part in perkembangan emosi dan kanak-kanak yang penting, okay. Sekejap, saya dengar macam TV-TV kartun tu, you mute balik please. Okay, thank you so much. Okay, so dalam fasa ini, kanak-kanak awal ni, expressing emotions is one of the crucial thing that we need to always galakkan, okay. Anak-anak perlu mengekspreskan emosi. Okay, so young children experience many emotions during the course of a day. Like I'm quoting from a play therapist, Dr. Putri Azan says that ada 414 ke 404 emotions yang kita perlu explore. Ada 414 emosi ya. So anak ini perlu dia tahu dia sakit, dia takut, yang biasa lah emosi happy, marah, so, tapi benda-benda emosi yang lain tu pun kita perlu dig out together. Okay, so young children experience many emotions during the course of the day. So you bayangkan anak-anak tu bila bangun, ada anak yang bangun tak menangis, ada anak yang tak ada apa-apa pun dia kan menangis. Kadang it's a character kan, belum lagi yang bangun mengejut, tak ada caregiver, tak ada mak, tak ada sesiapa kat sebelah, terus dia menangis. So dia dah tunjuk, dia dah express kan emotion. Okay, bila nak makan dia express lagi, bila seronok dia express, bila dia kena something throughout the play tu, dia selalu sering mengekspreskan emotion. So bila anak tu express emotions yang dalam keadaan mungkin emosi tu kita tak berapa nak suka, mungkin because of that time kita ada something yang kita tengah busy with. So anak itu mengamuk for example kan, ataupun tantrum, ataupun dia nak attention kita, kita tak bagi apa yang sepatutnya. So that is why dia meletup tu. Okay. So they increasingly try to make sense of the emotional reactions of others and begin to control their own emotions. Okay, selalu budak-budak yang 2 tahun, tuan kata terrible tu kan, naik 3 tahun, okay, dia boleh dah ada that sort of negotiation. Okay, bila kita kata okay, sabar sekejap boleh tak nanti ni, and then dia start to play that, start to have that sabar dulu daripada dia terus meraung, meminta sesuatu kan. So bila dia naik 4 tahun, 5 tahun, dia dah ada that because of dia punya sense of maturity dah makin develop, and also with the cognitive develop. So as they become aware of themselves as distinct from others, they experience self-conscious emotion. So ini dah start, kalau kita puji dia, eh cantik lah, apa ni, hebat lah ni, so dia dah macam malu-malu, macam macam nampak, walaupun dia tak kata oh terima kasih macam tu kan, tapi dia senyum dia tu rasa dia have
self conscious. Okay, so malu kadang bila kita jerit jerit dekat dia tiba-tiba kan, ataupun dia rasa bersalah kalau dia buat something yang dalam phase tu yang dia tengah toilet train, and then benda-benda tu terkumpul dalam dia. Okay, so understanding and regulating emotions is very important. So among the most important changes is in understanding emotion and gaining the ability to talk about emotions, okay? And to talk about emotions among children, especially among toddlers, is not like you are giving lecture macam ni kan. Okay, adik tahu tak marah itu apa? Okay, marah itu adalah satu emosi bla bla bla. But the way to handle it is you, bila dia marah, you pergi dekat dia, you peluk dia, you usap dia, banyak menyebabkan the non-verbal cues. Okay, bila dia dah much stable, dia cakap nampak tak bila adik marah tadi, macam muka macam ni, so kita lakonkan. So that is why anak-anak itu, they develop that emotion punya literacy bit by bit. Okay, jangan kita membebel macam mungkin parents you boleh lah marah macam ni dengan Mabel, tahu tak ni, you boleh faham kan. Tapi untuk anak-anak yang kecil macam tu, kita kena start off with that kind of style, okay. So between 2 and 4 years of age, the number of terms they use to describe emotions increases. Okay, what are the common emotions yang selalu anak-anak ni sebut umur-umur macam ni? Okay, buka mic semua, saya nak dengar suara. Express yourself, come. batuk. Yes. What are the common emotions yang selalu you tengok budak-budak kecil, you keluar berjalan kan? Menangis. Okay, menangis. Lagi marah. Betul. Frustration. Tapi, lagi? Frustration. Frustration, good. Lagi? Blur. Excited. Excited, good. Takut, okay, good. Memberontak. Curious. Curious, okay. Kenal. Tapi dia tak cakap kan, kita nampak. So for example, memberontak kalau dekat dalam situasi dekat mall. Dia tak cakap saya nak ni, tapi dia express yang dia nak benda itu tapi dia tak cakap. So this is when dia start to develop this social development, social emotional development. Ada juga yang melibatkan emosi dan juga persekitaran dewa itu. So menarik kalau you pergi playground kan, you pergi taman, you tengok macam-macam dia punya interaction between kawan-kawan yang dia tak kenal. So ada yang tak puas hati, tiba-tiba dia dah beratur naik slide, tiba kawan lain potong kan, so dia nampak. So benda-benda itu adalah benda satu indikator yang bagus pada anak-anak. Okay, which is good. Okay, so emotion regulation is considered by many to be fundamental to social competence and important component of self-regulation or executive function. Jadi saya tak perlu sentuh lagi dah on regulation emotions sebab saya dah banyak kali bercakap tentang itu. Okay, so emotions for parents and peers. Parents can play an important role in helping young children regulate their emotions. Okay, dalam kita hidup berkeluarga ni yang mempunyai anak-anak yang kecil, peranan kita sebagai ibu bapa adalah sangat-sangat penting dalam membentuk seorang anak-anak yang kita inginkan. Okay, well, if we neglect our children's emotions, itu yang jadi bila besar they couldn't be bothered ataupun dia tak kisah sebab daripada kecil dia tak ada macam apa yang aku rasa, apa yang saya nak waktu tu, ataupun I feel down at that time, my parents couldn't care less. So macam itulah. So it is important for you to discuss dengan anak-anak. Okay, what is happening? What is wrong with you? Are you okay? Mama tengok tak okay ni. Kenapa ni? Apa nampak macam sedih sangat? Ataupun kenapa rasa macam nak marah? Cuba tak bagi tahu dekat mama. Kita maybe we can work things out. So that kind of thing, cuba. Nanti you all ada keluarga daripada anak tu kecil, cuba biasakan that culture, that budaya. Sebab ia it will brings out the different character anak-anak tu, yeah, which is to be a better children. Okay, emotions coaching parents monitor emotions. Okay, like macam saya bagi contoh tadi,
that kind of parents are those yang they coach emotion. Emotion ni ada satu benda yang kita kena pupuk, kita kena belajar. Kalau kita tak pandai nak expresskan rasa happy, tapi kita boleh ajar. Ajar gratitude, simple benda. So benda-benda tu nanti dia akan lazim kan lah. Okay, jangan biar dia je. So sebab tu sampai ke besar dia tak boleh kata tak ada, saya memang macam ni. Daripada kecil memang saya senyap, saya tak reti, saya happy pun saya tak reti nak tunjuk. Tapi kenapa? Sebab mungkin parents tak pupuk, parents tak ajar. Benda tu sebenarnya kita boleh ubah, kita boleh belajar. Okay? Alright. So view negative emotions as opportunities. So it's not always the negative emotions tu are those yang kita punish. No, we turn that to be a more positive ataupun more conducive yang macam kita nak. Okay, contohnya kalau anak itu sentiasa complain, tak bolehlah mama sakit lah, mama semuanya everything negative. So what is our role and how can we divert that daripada negatif tu menjadi lebih sedikit positif yang sampai anak itu nampak, lah, this is an opportunity. Dia tak cakap macam tu lah, tapi dia boleh rasa. So maknanya, oh, I can do it. Rather than I rasa dah tak boleh buat langsung. So kita coach anak kita dari segi galakkan anak itu express to feel better, to have that better emotions. Okay, right. And then assist in labeling emotions. Okay, now tadi mama nampak adik bangun kan, adik bangun macam adik marah-marah dekat bibi, adik macam ni. So kita satu-satu kita cerita biar anak itu realize. Lah, kadang waktu dia marah dia tak sedar. Tapi bila dalam keadaan anak itu stable, maknanya dia dah tak ada isu lagi lah dengan orang persekitaran kan. Contohnya macam dia tak puas hati. Saya bagi contoh family saya, kalau anak saya kena paksa mandi dengan bibik. Cepat dah kan mandi kan, bibik pun ada benda lain yang kena buat, ada KPI yang dia kena uruskan. So dia marah. So lepas tu bila dah ke baju, bila pakaikan baju, pakaikan pamper, cakap tadi adik marah kat bibik kenapa kan? Bibik suruh mandi. Ayolah bibik suruh mandi kan sebab nak badan bersih. Tengok ni semua dah bersih ni kan. Kan bibik dah bersihkan adik. So kita highlight benda-benda yang positif. Daripada sebelum tu dia tak puas hati semua sebab apa? Sebab kena mandi. You nampak? So how can we convert that to a good thing for the kids to absorb. Nampak? Kalau kita tak buat macam tu, kita tak coach that emotions, anak-anak tu bila lama besar, dia akan rasa bila nak mandi, dia marah kat bibik. Dia akan associate. So benda tu prolong lama-lama. You nampak tak? So kita ni. And then the next step, kita nak kata, anak ni senang je. Lari-lari dia kanak-kanak awal kan. Nak mandi, nak wangi. Lepas tu kita cium dia kan. Kata, tengok ni, this smell good. Memang mama suka bau macam ni. So peluk dia. That is how we express. Kita galakkan anak-anak tu untuk express. Ya, dia nak marah tak apa. Dia nak tunjuk negative emotions tu. Tapi peranan kita untuk nak tukarkan balik menjadi lebih positif dan lebih kondusif seperti apa yang kita impikan lah. Kadang kita nak anak-anak kita semua dalam doa tu bukan main. Jadilah anak-anak yang soleh-solehah tu kan. Tapi apakah peranan kita waktu itu untuk nak membentuk anak yang boleh-boleh lah. So benda tu bermula dengan benda-benda kecil macam ni yang penting. Saya rasa macam ustazah pula bunyi saya dah ini. Betul tak? Para pendengar saya, tuan-tuan okay, saya boleh. Yeah? Alright. Okay, so emotion dismissing parents deny. Dia ada two types of emotion. Those yang coach for the emotion coaching parents. And those yang dismiss, dia tak nak peduli, tak nak ambil tahu lah, tak nak, you tak perlu rasa kenapa nak marah-marah ni, you deny that emotions pada anak. Ada juga macam ni, memang ada, masih ada lagi kan. Dan kadang-kadang kita pun, dalam keadaan kita pun ada kerja lain, kadang-kadang we tend to be that emotions denying parents. Because kita, we have lots of things to do, setakat nak menangis tak ada sebab ni, kita kadang tend to ni. Tapi waktu tu yes, kita deny, tapi after all kita akan pujuk dia balik, kita discuss, kita confront, okay? Alright. So, try to change negative emotions. Emotions and ada soalan. Emotion dismissing ni, deny ni maksudnya kalau macam
contohnya macam anak tu tantrum dekat kedai kan. So macam parents tu just buat bodoh, just bawa anak dia tu keluar macam tu tanpa pujuk. Macam tu maksud? Tanpa pujuk. Kan ada yang lagi gunakan kekerasan, cubit, marah, apa semua tu. Dia tak attend to that emotions waktu itu. Bukan bermakna kalau kata dia marah tu kita terus okay jom beli semua kan. Itu jadi akan mungkin akan develop behavior lain pula. Tapi waktu itu sebabnya kalau ni we talking about kanak-kanak awal lah, bukan macam kita dah besar ni. Lain cara pujukan. So kita tak spare some time untuk nak berdepan dengan emosi yang anak-anak sedang ekspreskan. So lama kelamaan anak itu akan develop rasa yang yang tidak best lah pada dia. And then always blame the parents, ni sebab ni, ni sebab you tak bagi I macam ni, you didn't have that effort to listen to me at all since I was young, macam tu, that kind of blaming semua lah. So benda-benda ni you akan nampak bila dia besar. Bila dia besar, kita pun dah makin tua. Kerana kita wonder kenapa anak aku ni macam ni lah. So masa tu dah tak boleh nak rewind kan. So as best as you can, bila anak kecil-kecil lagi tu, practice this emotional regulation pada anak. Yeah. Okay. Alright, you have Izzah. Okay, so emotions and emotion regulation are important in the success of peer relationship. Yeah, emotionally negative children often experience rejection. Okay, so ni memang it's, you can't deny the fact that nanti bila you masuk tempat baru macam ni, for example kan, you dah pergi ke UKM, macam mana pengalaman you nak berkawan dengan orang. Ada orang yang dia boleh berkawan dengan semua orang, ada orang yang dia because of childhood dia very limit, dia tak banyak bercakap, dengan communication dengan keluarga pun sangat kurang kan. Itu yang bila dia ada difficulty bila masuk ke persekitaran baru, sana baru, college baru, nak buat assignment pun you have that difficulties because of waktu kecil you, you dibentuk dalam persekitaran yang macam mana. Okay. Alright. So moral development is the development of thoughts, feelings and behaviors regarding rules and conventions of what people should do in their interaction. Nah, ni you berkait dengan nantilah super ego, ego dengan libido kan, that kind of base ataupun foundation apa yang family anda dah terapkan pada okay anda. So according to Freud, feelings of anxiety and guilt are central to moral development. So to reduce anxiety, children form their super ego. So ni tengok. Okay. And ego idea conveys a sense of pride and personal values. Conscience or guilt punishes the child for behaving poorly. So ni tengok eh, dalam moral, perkembangan moral ada conscience, ada empathy, ada sympathy. So these are the component yang sangat-sangat-sangat penting untuk kita start to coach ataupun start to explore, start to train apa ni pada anak. Bukan anak tu dah besar baru you nak ajar dia how to feel empathy pada orang, how to feel sympathy kan. So nak tunjuk, nak ajar bukan dengan cara kita memberi kuliah, tetapi it's how kita punya interaction dengan orang luar yang anak itu boleh nampak. Macam mana dia tengok parents dia layan tetamu bila datang ataupun berjumpa dengan orang luar yang tak kenal kan. Macam mana, so dia observe juga tingkah laku kita, sebab tu kita penting. Okay, so kalau mungkin orang itu parents itu jenis yang nampak orang mungkin minta sedekah, dia tak dirasa apa. So anak itu pun akan adapt that tingkah laku lah, tak rasa apa tak ada. Banding lah yang mungkin okay, nampak, dia nampak parents dia macam simpati pada tu ataupun tunjuk. For example kalau keluar kan, ada orang ada dalam problem terus kita pergi. So kenapa cik, cik okay ke ni, parents anak yang dalam kereta tu pun dia boleh nampak. Kan? Oh parents aku macam ni. So they learn all those. So that is how the way, one way of kita nak wujudkan, nak ajar anak all this component dalam perkembangan moral. Yes, dekat school you belajar, tetapi di dunia yang reality, dunia luar, to practice that is from us as a parents. So always the
environment and how do we treat other people, anak-anak itu akan belajar. Kan? Like culture kita kan, macam saya dulu pengalaman saya, bila ada tetamu parents saya datang, terus kita diajar untuk okay, terus salam, lepas tu pergi ke dapur buat kan. Anak-anak sekarang mungkin lain cara dia. Kan? Ataupun mungkin kadang selama sekarang pun tak payah buat apa-apa, tak payah, aku nak datang kejap je. So, anak pun salam terus masuk bilik. So, benda-benda tu yang dia tak nampak, dia tak rasa. Kan? So, itu yang tertanamnya budi bahasa, hormat menghormati kan. Mungkin anak-anak sekarang tu agak kurang sikit tangkang itu because semuanya masing-masing sibuk dengan self, perkembangan diri. Nampak? Kan? So, kita kena wujudkan balik budaya tu. Sekarang anak-anak salam, anak-anak sekarang pun nak suruh salam pun kita kena suruh kan. Pergi salam cepat. Kan? Nak ajar. Nak tanya. Doktor, kalau penggunaan gadget ni, dia still akan efek tak moral development? Oh, still akan efek. Kalau you tengok gadget ni, apa-apa yang dia akan dapat selain daripada skill-skill tu? Dia ada tak interaction dengan orang luar? Kurang kan? Mostly kan budak-budak kan dah addicted. Tak nak tegur. Itulah macam saya cakap tadi tu, berbeza dengan zaman dulu yang memang kita kadang sampai kadang ada juga yang kena marah. Kenapa tak salam dulu kan? Kenapa macam ni kan? Ataupun simple lah, bila tetap kita ada makanan untuk tetamu, kenapa makan dulu bagi tetamu makan? Lepas tu kan saya dah dipandang macam ni kerut oleh kedua ibu bapa saya. So kita learn. Okay, so macam ni kita learn ada adab-adab menjarahi orang, adab-adab orang datang ke rumah kita semua kan. So kalau budak-budak sekarang mungkin dia salam ataupun dia macam ni, salam dulu macam ni lah, macam ni. Tapi berapa, what is the quality like of that interaction, empathy? Macam mana dia nak ada empathy kalau sepanjang masa asyik dengan ni? Dia tak tahu what's going on bila naik kereta, apa yang berlaku kat luar, kan? Kita tak tengok dunia luar. Sebab tu saya macam, saya personally bila saya keluar, anak-anak saya ikut, saya akan cakap, okay, cuba tengok kalau kita berjalan kat luar kan, kita pergi holiday ke mana. So this is the time yang you nak kenal culture, you nak kenal other people macam mana, bangunan semua kan. So kalau tak, dia nanti dekat rumah pun macam tu, dekat setting holiday pun macam tu juga. Kan, you pergilah, kalau pergi holiday pun you akan nampak family yang memang mungkin yang dengan macam ni je kan, anak-anak pun macam ni. Tak learn. Macam mana dia nak learn kalau dia tak nampak the real case yang ada kat depan tu? Mungkin seorang tua struggle nak memegang pinggan kan, makanan bawa. So as a ni, mungkin kalau mak yang dah ajar anak dia, okay, uncle you need help, come I help you. Tapi kalau budak tu self, dia tak nampak semua tu. Betul tak? Okay? Alright. Thank you Irfan. Hope it answers your question. Okay, so penting eh, empathy, sympathy and conscience ni. Okay, moral behavior, tingkah laku moral adalah the behavioral and social cognitive theory focuses on moral behavior. Reinforcement, punishment and imitation are key. So apa yang saya cakap tadi tu is this part. Okay, it has all this, reinforcement, punishment eh. Okay. And then what children do in one situation does not govern what they do in another. An ability to resist temptation is closely tied to the development of self-control. So relationship with parents is important to moral development. According to Ross Thompson, so young children are moral apprentices. Ha, ini yang saya kata tadi tu. So peranan seorang ibu bapa. Okay. So berbeza dengan mungkin different those yang born in a single parenthood difference. So mak dia tu lah ayah, mak dia tu lah mak, mak dia tu lah ayah dia tu. So berbeza, tetapi macam mana nak capai keseimbangan itu, itu yang yang penting. Kadang ada orang live dalam dua-dua mak ayah dia tapi tak kecapi pun segala-gala apa yang kita bincang tadi kan. Better to be single parenthood, dia dapat semua full attention, dapat guided, dapat ni, bandingan yang parenthood yang macam biasa kan. Okay.
So gender, ya saya. Cakap pasal single parenting, macam mana nak? Macam if we are single parent kan, macam mana macam kita nak macam pastikan dia tu cukup. I mean like sama dengan yang ada both parents. Okay, so kita tak tahu definition cukup tu macam mana. Semua cukup tu bergantung pada kita. If at that time kita rasa macam, oh I rasa I dah dapat. I feel like you punya emotions, kita tahu kan apa yang kita nak kan. So at that particular of time, you rasa macam everything has been fulfilled, your need has been fulfilled, then cukup lah. Kadang ada orang semua benda dia ada tapi dia still rasa tak cukup. Kalau you bandingkan kan antara yang single parent dengan parents yang ada dua parents and ada that everything, duit, ada ni tapi masa je tak ada. Still dia tak akan rasa cukup sebab you are not here at most of the time that I need you. Anak tu akan kata macam tu. You akan jumpa. Saya dah jumpa a few anak-anak yang orang kekain. Tapi sebab parents dia tak ada time dengan dia. Tak bagi dia love. So dia still rasa tak cukup. Definition of cukup tu is bila kita rasa our heart that has been fulfilled, the needs yang kita nak, kita rasa tu at that time tu dah okay, this is sufficient for me. I feel like yelah maknanya semua cukup lah. So benda tu berbeza, kita tak boleh nak buat perbandingan yang macam ni, orang ni cukup, orang tak cukup. Semua tu bergantung pada kita sendiri. Kalau dalam kanak-kanak, apa definition cukup dia? Mungkin dia makan cukup, toy dia dapat cukup, dapat perhatian, dia nak mak dia nyanyi dengan dia pun dia dah cukup. Macam anak saya, mama ajulah, mama ajulah. You know my kids, my youngest one ni, Akif ni. Jadi sekarang ni after saya bila nampak je saya nak pakai tudung, saya tak pergi mana pun. Banyak orang, ada few invitation from luar untuk buat recording, meeting semua kan, live ke apa. Dia nampak je saya pakai tu terus dia dah jangan work. Sebab dia nak saya dengan dia tengok cerita Monster House. That kind of thing. So dia punya definition of cukup dia is when I ada dengan dia. Tengok. Macam tadi kan before I start class, so I buka Netflix dulu dia nak tengok Monster House. Every day Monster House tak tahu berapa kali sehari. Kan? So dia nak ada dengan dia. So bila part-part dia takut tu dia ambil pistol. So kita sama-sama express tu. Tengok atuk tu. Ni kan. So that is the definition of cukup bagi dia. Sama juga macam anak-anak yang mungkin fully loaded with harta banyak tapi tak cukup juga sebab mak ayah dia tak ada dengan dia. Doktor. Ya. Yeah. Saya tanya. Dia kata cukup tu kan. Dia pasal kan anak yang cukup, definisi cukup tu lain-lain kan. Jadi macam mana sebagai kita aspiring kita nak buat set point untuk cukup tu supaya macam nanti kan macam bagi orang ni bagi dia, bagi anak-anak dia, okay, parent aku dah bagi dah cukup dah. Padahal banyak dah perhatian bagi tapi dia rasa tak cukup lah. Okay. Apa beza kita bagi-bagi dengan, bagi material dengan kita bagi kita punya attention, bagi masa. Dua benda yang sangat berbeza. People, they can give that material but some people yang busy, masa tu susah nak bagi. So kalau anda tengok sekarang ni waktu PKP, this is the best time kerana memang betul Allah nak uji kita semua. Saya tak cakap dengan Mahathir semalam. Just bayangkan orang yang busy yang waktu Ramadan tu bila mana dia buka puasa selalu always dekat luar, dekat office. Tahun ni mungkin anak dia terkejut, papa mama buka puasa kat rumah? Sebab selalu time tu kalau you involve dengan dunia corporate, kerja di luar, buka puasa all the time dengan orang-orang luar. Ada masa tak nak buka dengan family? But now bila tengok anak-anak, parents ada dengan dia and then mak boleh masak macam I lah. Kan, jadi pun mak masak tapi I memang masak pun eh. Kalau I busy pun I masak. Tapi these parents, they appreciate the presence of time yang mak ayah dia ada kat rumah sepanjang masa 24 jam 24/7 ni. Itu yang dia nak. Lagi-lagi anak-anak peringkat sekarang ni, yes apart from toys kerana dia minta tak mahal pun tapi the time dia minta tu macam mana reaction kita. Macam mana kita time kita nak main dengan dia. Anak-anak saya minta every night. Lepas tu ada okay. Lepas baca Quran, okay. Nak main UNO kena baca Quran dulu. So dia kata okay, dia just nak time main UNO, main Jenga. Those are the things yang dia nak. Itu yang dia appreciate. Kalau kita waktu busy kita tak ada rasa macam no. Mama busy ni mama tak boleh main UNO. Nampak frustration muka dia. Walaupun main UNO berapa round je pun. Nampak tak? Benda kecil. Boleh tak kita nak buat? Some parents bila dia busy dia couldn't be bothered nak main, nak duduk macam tu. Dia banyak lagi masa nak buat benda lain.
Tapi how do we respond at the first place bila anak itu memerlukan kita? Itu yang penting. Okay? Kakak Arin, please tolong tutup pintu tu. Tolong buka aircon untuk mama. Panas lah. Bibi goreng keropok eh. Okay. Thank you. Okay. Tutup kipas tu. Thank you. Okay. Alright. Sebab tu kena pupuk dari kecil macam ni. Ni you all masih memang belum terlewat sebab belum start lagi satu kehidupan melainkan pelajar-pelajar yang prasyarat yang masters. Tapi tak apa, anak-anak yang kecil start to have that. Start to develop. Lazimkan benda-benda yang kita nampak mungkin tak penting tapi impact dia sangat berbeza bila anak tu besar. Okay? Okay. So gender, so many social scientists argue gender differences are due to social expression. So melibatkan this theory lah, gender differences, social role theory. Okay, kalau mana anak tu yang mungkin, okay bila nak kemas, okay bos kita tak payah nak libatkan, tak payah masuk dapur. No, it's the girls yang buat. Ataupun bila kita nak masuk dapur je, jom girls, jom tolong mama. Yang bos you neglect. No, that is totally wrong. Get them involved as well. Sebab benda ini melibatkan nanti dia rasa dia powerful, dia rasa macam, oh, I have the right for not doing this. These are not all my responsibility. Tu yang nanti bila dia besar, datang viral-viral, oh, suami sepatutnya kerja mencari ni, kerja buat rumah adalah suami. Tapi kalau anak itu yang lelaki, dia ajar daripada kecil, dia tak ada istilah-istilah suami apa, patutnya tu tanggungjawab suami, isteri bersenang lenang je tak payah masak. No, tak ada. Sama-sama play that part. Okay? Contoh yang tak adalah nanti bila you kahwin dia dapat lelaki pemalas ke apa kan? Sebab dah mak, anak lelaki tu dah diajar oleh mak mentua untuk buat kerja rumah daripada kecil. So got a bonus point. So bila you nak kahwin nanti you tanya. Selalu lepas makan you kemas-kemas tak? Yang you kemas tak? Ke you tak basuh pinggan you? So kalau tak basuh pinggan tu. Wajib basuh. Kan? Ada juga wajib basuh tapi dah kahwin dia jadi malas juga ada. Okay? Selingannya eh, gurau je. Okay. So, in this psychoanalytic theory of gender is derived from Freud, a theory that child develops a sexual attraction. Okay. So, ini lebih kepada nanti you akan tengoklah yang this transgender dan sebagainya. Okay. Ya? Yeah. Saya pernah tengok dekat YouTube ada yang pasal gender ni. Eksperimen dia kata dia letak budak tu dekat permainan. Budak dalam umur toddler lah, 0-2 macam tu lah. Lepas tu dia bagi orang dewasa masuk suruh guide budak tu main mainan. Okay. Dia macam tipu lah orang dewasa tu, suruh jagakan. Sekejap lagi tengok-tengok dia tanya kenapa bagi mainan perempuan dekat perempuan, lelaki dekat lelaki kan? Boleh bagi perempuan mainan perempuan dekat perempuan, mainan lelaki dekat lelaki? Dia macam dia eksperimen tu untuk dia nak battle toys macam toys discrimination. Toys, dia halang. Dia halang budak-budak untuk apa? Dia nak main opposite sex lah. Okay. Lepas tu dia battle lah kat eksperimen tu punya dapatan sebenarnya waktu budak-budak ni diorang tak ada pun pasal gender ni, bagi dia diorang explore untuk apa ability motor dia orang. Kadang-kadang dia pilih tak pandai lagi macam tu. Betul. Ada juga Syafiq, ada juga parents yang dia tak bagi anak lelaki dia main masak-masak. Ada. Ada benda tu berlaku pada dalam my one of my adik ipar lah. Sampai my apa my grand my father law kata tak boleh. Dia cakap no, this is the time dia nak explore, bagi dia. Dia risau takut jadi lembut. No, tak ada. Dia explore because all this more than of that cognitive motor abilities dan sebagainya kan. So dia lagi express, dia tahu kan. So bagi je waktu ni, bagi untuk yang perempuan nak main the opposite sex punya toss, and then lelaki pun macam tu. So macam dia tak ada restriction lah at this age. I dulu I tak suka main Barbie semua. I don't like a girls punya play. I hate pinks. You know what, I main masa I dekat UK dengan gambar yang I post I kat UK dulu 5 years old, I always had this M16. I tomboy dulu eh, saya tomboy. Okay, percaya tak saya tomboy? Saya kan ada enam anak kan, sekejap eh? Ya, yeah, saya. So,
my sister, my kakak dia akan kejar satu rumah masa kita kat UK suruh I pakai baju kurung. I menangis-nangis, I tak nak pakai baju kurung. And then I selalu dengan M16 I yang banyak gila bullet macam cross dan jangan masuk cat. But apa jadi sekarang bila dah besar? Feminine kan? Nak pakai lipstick kan? So not to worry eh. Ada my parents punya kawan, dia jumpa I, dia cakap kat my mom. Dia kata, eh Mina, ini anak dulu yang tomboy kan? Ya Allah, dia dah kahwin, dah ada anak dah. I cakap, cik, saya pun boleh kahwin, boleh ada anak. Cik, saya perempuan. Up to the extent. So, dia pun amazed lah tengok ni. So, maknanya bagi je dia main. Cumanya kita pun macam kita kanak-kanak, kita ada preferences kita. We don't like mungkin some jenis yang Barbie. Yang I tak berapa suka lah yang lembut, yang macam manja-manja, geli-gelis tu. It's not my ni. Tapi anak I yang girls dia minta. So, I belikan. I cakap, okay. So, bukan sebab I tak suka benda tu, I tak belikan. So, I bagi je apa yang the kids apa ni, keen to. Okay. So in terms of how does mother punya strategies in developing this social emotions, yeah? So daughters are often taught to be more obedient and responsible and are allowed less autonomy, whereby for father socialization strategies, sons are given more attention with more activities and more effort toward their intellectual development. Yeah. Right? So ini pun juga bergantung pada apakah hobi ataupun interest the parents tu, eh? So kalau mana parents yang involved dengan this physical activity, for sure dia akan galakkan anak-anak dia, the sons especially, to join the father as well. Okay? Like for me, macam my husband, dia triathlete kan? So my first and two sons, Adam and Akib, they are triathletes as well. Dah join a few triathlon events. And yang the kecil ni pun ada. We expose them to Strider, and then mungkin lepas ni nak enroll dia kepada swimming class. So benda-benda tu yang dia match dengan kita punya apa tu, the family activities that we can do together. Okay, so gender most important aspects of peer relations including the composition of children's groups, group size and semi-traction. Playground as gender. School, okay. Sebab tu pentingnya playground. Okay. Cognitive influence, definitely it is all embed together dengan the social development. Nak mak? Nak mama buatkan mak? Now. Bibi buatkan boleh tak? Sekejap eh, I kena take five. My bongsu ni nak mama buatkan mak. Sekejap eh. Okay, doktor. Tak apa bibik, saya buat bibik, dia nak saya buat. Mak best. Mak special. On camera. Okay, I'm back. Kenyang I buat susu anak I. Kenyang ah? Yes. Okay, good. Bagus lah, you all ni semangat belajar tu tinggi. Slide I tak boleh pula. Merajuk ke apa ni?
Sekejap, I punya. Okay. Alright. Okay. So skema, ni you boleh baca lah skema, ingat balik yang dalam kelas kita tu, and then how can we develop these gender schemas, okay? So what is gender appropriate? Ni tak Bibi tolong buat lah kakak. Thank you. Okay, so and gender inappropriate. Tapi penting juga bersandarkan pada budaya ataupun suatu komuniti yang kita tinggal. So gender religious ni we cannot ketepikan, mana yang baik dia buat, okay good, mana yang dia perform sebenarnya tak, it's beyond that norm, so we need to have a proper cara untuk nak menegur anak itu daripada kecil. Tak nak semuanya nampak okay, tak apa, it's just a kid, boleh buat, dia kecil lagi, bukannya dia tahu pun, tapi tak boleh, mana yang dia bertindak di luar batasan norma kehidupan yang usually kita praktiskan, so we need to tegur and then perbetulkan. Nak mama buat, okay, sekejap. Okay. Okay, tengah ya? Tengah. Ya. Sorry lah ya, banyak sangatlah gangguan-gangguan ni. Tak apa doktor, kerja. Okay, good. Alright, so gender schemas organize the world in terms of male and female. Itu yang mungkin yang Syafiq bagi share the experiment that dia tengok tu adalah salah satu contoh for this developing gender schemas, yeah? So children and adolescents are motivated to act in ways that conform to these gender schemas. So roles of families in development, parenting. So good parenting takes time and effort. It's not as easy peasy, lemon squeezy, yeah? So it needs a lot of effort to raise a good child yang you impikan lah. So quality count is not like, kalau you ada masa banyak pun, tetapi you don't interact with your child ataupun you presence you ada, you bermain dengan anak-anak, okay dah ada dalam satu group. Tapi bila you bermain tu, you don't have that eye contact, you are always your phone, you are doing some work rather than you bermain pun, itu pun tidak bagus, eh. So anak tu akan tahu. Maksud mana dapat anak yang sound, dia akan sound je, asyik sibuk je dengan telefon kan, tak pandang pun adik. Tentu kenalah step back dekat you. So the quality counts, walaupun you jarang spend masa, tapi bila you spend masa, you betul-betul spend masa dengan anak. You put away all your works, all your gadgets, all your whatever, email ke kerja ke apa, you focus on that, tu pun dah cukup baik. Anak tu really appreciate that precious time. Okay, so parenting styles have distinct effects. And according to parenting styles, okay, there are four types of parenting styles: authoritarian, authoritative, neglectful, and indulgent. And they should develop rules for their children and be affectionate with them. So for kids ni senang je, we need to set the rules together with the kids. Kita tak boleh kata, okay, ni adalah rumah ni ada peraturan. So mana yang tak boleh ikut, you can just get out. No, we have to set that and discuss dengan anak. So these are the mungkin rules bila makan, rules bila nak solat, rules bila nak bermain sama-sama. So ada the do and the don'ts. Okay, so kalau kata rules di meja makan, no, strictly no phone on the table. Waktu makan tu, makan pun tak lama kan, 5-10 minit je. So apalah sangat nak kerja yang you boleh, sebenarnya kerja tu tak berapa nak penting pun, tetapi kita dah addicted
Okay, even anak-anak, you talking anak-anak remaja macam you all sekarang ni kan. Bila cuba you check balik, bila you makan dengan keluarga, ada tak you have the habit to scroll whatever things dekat phone you, whereby parents you ada, adik-beradik you ada lain kan. So it doesn't sound, it doesn't look nice kan. Sama juga macam anak-anak tu akan rasa makan depan-depan dah. Tapi ayah mak sibuk dengan sibuk sangat tunduk kan. So, benda tu conveys that negative message pada anak. Ni you boleh tengok classification. Undemanding. Ni dah belajar dulu kan dalam psikologi perkembangan kan? Dah ke? Dah. Semua senyap. Alamak macam jadi doktor nak kena tengok. The four styles of parenting. This authoritative ni assertive. Kalau you lah, you tengok jadual ni kan. You nak jadi, you nak mengimpikan parents yang macam mana? Ataupun you sekarang ni you dalam umur yang macam ni kan. What sort of parenting that you receive during your childhood? Cuba you reflect balik. Authoritarian. Kan? Indulgent ni yang mana yang tak ada. You okay lah you nak balik ke berapa. You nak ambil lah you. You ambil lah semua duit-duit. Luka you nak beli apa-apa ke tak apa. Ambil. Tapi still anak tu rasa tak cukup. Berbalik pada soalan siapa tadi yang bertanya. Macam mana kita nak tahu cukup ke tak. Itu maksud dia. Neglectful lagi lah kesian kan. Dulu semua tak ada. Pandai-pandai kau lah nak hidup. Macam tu. So kita kalau kita dapat, kalau mungkin waktu kecil kita receive this authoritarian parenting ataupun something yang neglectful kan. So you rasa bila you ada family, do you still want to adapt that kind of parenting yang you nampak sebenarnya? And then you plus you dah ada ilmu kan, and you dah jadi dah graduate of psychology, so do you want to adopt that pada anak-anak you? So this is the time lah, kan kita tak nak lah buat kesilapan yang mungkin kadang mungkin bila ditanya parents tu cakap oh dulu tak ada ilmu, dulu kita tak tahu, how I wish that I can turn back time, but it's okay. Dulu dah lepas, so kita, masa kita untuk kita nak mengubah benda-benda yang mungkin kita tak suka berlaku pada kita, kita tak nak berlaku pada anak kita. So that is why you need this knowledge. You need to know more about what is the concept ataupun how to make a good parents and how to be a good good parents dengan ada ilmu. Okay? Alright, so authoritarian focus on obedience, punishment over discipline. Dia buat salah, kita talk about that. Okay, so you need to do this. Authoritative, creative, positive relationship, enforce rules, ada schedule yang dia kena adhere. Kalau dia tak buat, we apply a little bit of punishment, reinforcement, negative punishment kan, positive semua. Permissive, so tak kisahlah kids to be kids satu yang sampai ke besar tu, dia ada that. Tak kisahlah sebab kalau tak apa, budak-budak memang macam tu lah, tak payah pun ni, nanti dia besar dia tahulah. No, tak ada dia. Dia besar dia takkan tahu sebab daripada kecil yang mak dia tak kisah pun apa dia nak buat. Okay? So uninvolved, this one neglectful lah. Provide the guidance, nurturing attention. Okay? So parenting styles in context. Evidence suggests authoritative parenting is consistently beneficial. Okay, so other research suggests that authoritarian style can have positive outcome. So in Asian American families, parents exert considerably control. So kita ada lagi rules eh. So in Latino families, an emphasis on respect and obedience may be positive rather than punitive. So encourage development of an identity embedded in the family. Okay, so benda ni sebenarnya parenting style ni, if you can relate to sikap kita dalam keadaan PKP, macam mana kita patuh dan akur pada perintah our government, KKM, for you to stay at home to practice ni, berbandingan you tengok penduduk-penduduk di Europe, di Italy especially, di all this UK, they can just keluar walaupun cases dah hike up, tapi still
you cuba relatekan tu parenting style, cara mereka, cara hidup mereka dengan kepatuhan kepada perintah-perintah MCO ni kan. Nampak kan Asian ni memang dia takut, dia ikut, lagi kat China tu betul-betul dia follow that guideline kan and restrictions. Okay. So many parents use a combination of technique. So one technique cannot be, it's not doable eh. You tak boleh nak ada satu teknik. So benda ni parenting, it needs your creativity. So kalau seorang, if you have a parent yang usually salah seorang akan menggunakan parenting style yang berbeza. For example, kalau you, ayah you mungkin figure yang garang, yang dominant, garang semua. So you nak apa-apa, you minta dekat mak. Tapi ataupun something tu, so mak akan balancekan balik. Bergantunglah pada you. Dia tak boleh sebenarnya dua-dua macam sangat positif, dua-dua sangat garang. No, it needs to be, it needs to have that balance. Okay, so mothers will use one style and fathers another. Especially in traditional culture, fathers have an authoritarian style and mothers more permissive and indulgent style. So it depends eh, it depends on character mak tu juga. Kalau mak tu jenis yang memang childhood dia very harsh ataupun strong, mungkin parenting style dia berbeza dengan apa ni, dengan si ayah ataupun suaminya. Sebab tu kata bila kita kahwin ni, jodoh kita ni memang betul-betul Allah bagi tu cantik. You tak boleh yang kalau you manja, you pun dapat suami yang manja. Habis tu anak you jadi apa? Lembik. Tak. So macam tu je. Kalau you jenis yang tegas, macam I jenis, I tak manja, I tegas sikit. Tapi ada part yang I tak boleh hubung, my husband will take over kalau kata ada some issues yang mungkin anak I, dia tak makan sama dengan I. Saya cakap, okay, takpelah, leave it to Papa, okay, Papa handle. So ada yang kadang my husband mungkin kurang sabar sikit dalam satu isu, I akan rujuk balik. So, selalu katakan, benda-benda tu cara kita tu adalah penting dalam kita membentuk anak-anak ataupun zuriat kita di masa akan datang. Okay? So it is beneficial for parents to engage in a consistent and similar parenting. But parenting, it needs to be consistent. It's not, you tak boleh mood angin sana sini semua kan. So it needs to have that structured and consistent punya routine. Okay, tapi jangan jadi macam regime pula, macam tentera pula nanti kan. So parenting and punishment. So 80% of US parents report spanking their children by the time they reach kindergarten. Wow, tinggi tu. And reasons for avoiding spanking or similar punishment, children may imitate the behavior. Children may avoid the parent or fear the parents. Tell children what not to do rather than what to do. And parents might unintentionally become so angry when they are punishing their children. Okay. So siblings relationship also penting dalam perkembangan sosioemosi seorang anak. Okay. Macam mana anak-anak tu di, mungkin ada lagi yang parents masih membandingkan ataupun cuba tengok tu Along tu. Semua boleh, semua ni. Kenapa tak nak jadi macam Along? Benda-benda tu ya akan menyebabkan anak itu hold that discomfort feelings lah pada dia. So associations between the child's behavior and the sibling's relationship is bi-directional. So children's behavior predicts later sibling's relationship quality and sibling relationship quality predicts later child behavior. Okay. Conflict is among many dimensions of sibling relationship. Most frequent parental reactions to siblings confrontation is to do nothing. Ini yang bila kata anak-anak tu bergaduh macam sekarang kan, kalau you ramai adik-beradik, macam mana apakah teknik yang ibu bapa you guna untuk mendamaikan you adik-beradik ataupun dia just biar you bergaduh. Ni bila kita cakap waktu kecil eh, gaduh besar dah lain tau. Gaduh macam you all sekarang ni mungkin gaduh dengan adik-beradik ke atau ada konflik different dengan yang anak masa kecil-kecil. Okay, so waktu tu kita nak instill that value, nanti adik-beradik lah yang akan, tak ada siapa yang akan, mungkinlah dalam apa-apa jadi lebih besar, your sister will cook for you if you have emergency, blah blah. So we create that scenario. Apa dia sayang? Apa dia? Bowling? Kakak Afia, tolong Kakak Afia. Ada tak? Bawa kat mana? Bawa kerusi. Pergi ambil tu. Yang kayu panjang tu. Okay, sikit lagi. Okay, so conflicts.
okay, macam bila I, kalau diorang, adalah kadang benda-benda kecil kan, so kita tak boleh, we need to pay attention ataupun kita nak highlight that values of apa-apa hal, it's adik-beradik that will stick together. Sebab tu sekarang ni pun bergaduh kan, macam mana, macam saya ada enam, macam ada juga yang macam ni, yang cik tak puas hati, yang bos macam dia, kita kena kait dengan teori psikologi, kadang dia nampak August ni tak ada apa, that you know, that ni, so saya cakap no, tak boleh macam ni semua kan. So peranan kita untuk memperbetulkan balik keadaan, kita kena highlight nanti adik-adik ni, yang the girls ni yang akan tolong abang-abang, kalau kata mungkin abang kalau kita abang tak boleh nipu, adik tolong datang hantar makanan. So kita highlight that values among adik-adik. Besides doa anak tu, macam I daripada anak sulung sampai anak enam ni, I make full doa, sebut nama mereka, bujukkanlah perasaan kasih saya menyayangi, hormat menghormati sama adik-beradik ni semua. So benda tu it's very powerful doa. Okay? Alright, so aku nak tahu, oh sedih sah, ni gambar last year eh, dalam nak bergambar baik-baik macam ni pun ada juga isu dia, ada juga konflik ni, ada juga tak puas hati, kenapa nak duduk depan, kenapa nak kena ni, kenapa nak ni, tapi dalam gambar semua nampak kan, senyum saja kan, so itulah, sedangkan lidah lagi tergigit eh. Okay, so the changing family, working parents, especially both that are working, lain dia punya challenges dia, isteri, mungkin seorang yang bekerja, seorang lagi housewife pun lain juga cabaran dia. Semua masing-masing ada cabaran masing-masing. So both positive and negative effects are seen when both parents are working. So nature of the parents' work may have a stronger influence, and poor working conditions are linked to less effective parenting. So children of working mothers engage in less gender stereotyping and have more egalitarian views of gender. So divorced, the changing family, majority of children in divorced family do not have significant adjustment problem. So, you boleh baca. Okay. Alright. So, apa lagi ya? Peer relations in children development. Okay. Very important pada anak-anak untuk dia nak strengthen kan. Sebab tu kalau bila anak-anak balik tadi kan, dia akan cerita, tak sepulah ni asyik buat kita je. Dia asyik buat saya. Dia panggil saya macam-macam nama lah kan. So, macam mana kita nak perbetulkan balik. So, benda-benda tu akan memberi impact dalam pertumbuhan emosi, social emosi anak-anak tu. And this one you can read. Place. Place in children development sangat-sangat-sangat-sangat penting. Tak perlu marah, tak perlu mainan mahal, tak perlu setiap masa beli mainan, tetapi guna apa yang resources yang you ada. Kadang you don't have to spend that much money untuk nak bermain dengan anak. As simple as you can just go out buat anak tu bermain di taman permainan pun, and have that quality communication pun, itu akan memberi impact yang sangat besar dalam perkembangan diri anak-anak. Okay, so place functions essential to child's health. Okay, lowers anxiety, helps in mastering conflicts, so important for their cognitive development and in building skills and competencies, and promotes creativity and exploratory behavior. Sebab tu sekarang ada pergerakan nak suruh bermain pun, ada dia punya kuliah dia, nak menggalakkan parents bermain pun, kita kena suruh mak ayah untuk bermain dengan anak-anak. Okay, sebab kita dapati makin berkurang the quality ataupun the time spent to play with our children. So there are few types of play. Inilah sensory play, practice play, okay, repetition of behavior. Dalam PKP ni pun you can have this practice play, okay, and then pretend ataupun role play, main masak-masak ke, main apa-apalah yang bersesuaian dengan minat anak you. Okay, social play involves social interaction with peers, constructive play, self-regulated creations and solutions, games, so board games. Okay, so I guess so this is an example, this last year. So tapi to share with you, untuk waktu PKP ni, kami, me with my kids and my husband and also my bibi, usually daily games our Jenga, Unocard, Mastermind, Monopoly. So yeah, adik-adik dia pun akan appreciate that, the values of money, macam mana nak beli. So we play together as a family.
So we allocate mungkin lepas solat tu, lepas solat dulu, lepas solat jemaah kita mengaji sekejap tadarus, and then we diorang teruslah propose boleh tak nak main ni, okay jom, and then before kita masuk balik office kan ada meeting dan sebagainya. So it's all routine and anak-anak dia dah tahu what to expect. So tak adalah rasa macam carian tu dia tak ada buat apa-apa, dia boring tengok mak ayah dia kerja kan. And dia tak mengganggu kita lah sebab bila kita dah give time, allocate time untuk nak entertain dia. Okay? And place in children development, this one lah. You can baca lah what are the benefits that the children and also the parents and also the family can get from playing. Okay, media screen time. Okay, it is important role juga, and children juga they need that screen time as well because medias and whatever things pun ada juga memberi benefit pada anak itu. Anak itu boleh belajar vocab, also images, graphics dan sebagainya, but excessive one tu tu yang tidak bagus, eh? So television can have both negative and positive effects. Okay, so violent televisions and video games can contribute to acting aggressively years later. Watching television is generally linked with lower school achievement and lower levels of cognitive development. Okay, with that, I thank you all for your participation and your commitment towards the class. Okay, sayang. Adik tak takut. Okay, very good. Doktor, so, saya ada soalan. Ya, saya. Macam mana kalau kan ada children yang kecil lagi yang diorang tak, macam ni nak cakap, diorang macam ada anak-anak yang oh mak nak ni, nak ni, tapi diorang tak, diorang macam oh tak apalah, tak nak, tak perlu, tak ni, faham tak? And then diorang tak minta apa-apa. Okay, diorang tak minta apa-apa. Maknanya tak perlu, tak perlu tu, tak perlu tu maknanya tak mampu dari segi kewangan ke? Tak lah, macam parents tu okay je, well off je, tapi bila macam contoh kita bawa pergi toy store ke, nanti dia macam oh tak nak apa-apa. Macam kenapa tu jadi macam tu, and kalau why, dia... tapi takkanlah sampai at one point takkanlah. Tak, tapi memang dia tak nak tu, kena differentiate, ada orang tak nak dia merajuk, dia simpan dalam hati. Tapi kita bila jadi parents tu, sebab tu Allah bagi kita perasaan yang kita, insting kita kuat, kita tahu oh ni tak nak ni mesti ada, bukan tak nak yang memang ikhlasly tak nak, genuinely memang tak nak. Tak nak dia sebab macam mungkin dia pernah merajuk dengan mak dia ke, once pernah ni kan. Tapi kita parents, kita okay Shudeshna, don't worry, I'll see you. So mana yang nak leave tak apa, you can just leave, you have another class. Tak apa, you have the permission to leave the class. Thank you so much. And itu kita kena bezakan. Kalau macam dia tak nak tapi berat hati je dia nak keluar daripada toy store tu kan. And then kita confront dengan dia, kita explore dengan dia. Betul ke abang tak nak? Bukan abang nak ke ni kan? So kita kena the power of communication. Nak susahkan ni, nak confront dia. Itu yang penting. Okay. Okay? Okay, thank you Doktor. Welcome. Macam ada juga anak-anak saya kan bila dia dah besar kan. Sebab kita tahu macam kecil tu, at least bila, okay, style saya, kalau saya keluar this week, example anak keluar next Saturday kan, I akan cakap dengan kids, okay, next week, Saturday ni kita akan keluar, kita pergi to Ashurus, tapi kita boleh masuk je. Kita tak boleh beli sebab last month kita dah beli kan. Okay, so dia bila dia keluar, dia dah set dia punya mindset dia yang hanya nak tengok toys. Bila dia tengok toys pun dia dapat dah satisfaction. Bila dah beli lagilah, seronok kan, lagilah dia appreciate, thank you mama, thank you papa, alhamdulillah, thank you Allah, thank you mama papa. Itu yang kita dah biasakan. Dia rasa syukur. So, nak syukur kata sebab Allah bagi rezeki dekat mama papa, mama papa work, and bila nak work tu anak-anak mama papa tak buat perangai. Sebab bila dia buat perangai, kita pun tak boleh nak pergi kerja peacefully, because we always think of what is wrong with our child before kita nak keluar kerja. So kita puji balik, kita bagi balik, and then dia pun appraise balik. Dia convey dia punya gratitude pada Allah dan inilah apa benda yang dia dapat. Tapi kadang bila dia dah makin besar, bila dia just nak keluar je, bila kita offer, tak apalah mama, tak apa, tak nak. Kita macam sure, betul tak nak? Macam terkejut. Tapi kita tahu dia dah, mungkin minat dia dah ke arah lain. Dia dah start
saya nak pergi tengok buku lah. Mama boleh tak nak masuk border sekejap? Oh, okey. Lagilah mak dia suka kan. Sejuk hati. Mak yang mengandung ni pula masuk kedai buku kan. So, ikut preferences anak waktu tu. Tapi kita boleh menilai anak tu genuinely nak, tak nak, tapi nak sebenarnya ataupun memang dia betul-betul tak nak. Nah, anak tu tak nak, you paksa juga kan. Stress pula dia nak kena beli benda dia tak nak kan. So, lah dia pergi. Okay. Ada apa-apa soalan lagi sebelum kita end? Doktor nak tanya pasal... Sorry. Kita tanya dulu. Nak tanya pasal assignment. Assignment okay. Tu. Journal refleksi kan doktor? Dia, are you expecting any kind of format ke? Ataupun macam mana? What does Puan Najwa says in that description? Puan Najwa dah bagi ke? Tapi dia tak bagi format apa-apa. Usually kita ikut gaya UKM lah, any format. Tapi kalau journal refleksi, which means you have to use a lot of, you know, I am like this. Oh, okay. Sorry. Oh, dia buat journal, what's the topic about? I pun tak tahu. The topic is a journal refleksi of your life, tapi you kena kaitkan dengan theory development. Any of the developmental theory. Okay, nanti I'll get back to you. I tanya Puan Najwa dulu. Okay, boleh dah. Any specific format eh? It should be actually freestyle sebenarnya. So it's a reflection of yourself. Ah, kan. That's what I was... Okay, tak apa. Okay, good question, Pretty. Nanti I'll get back to all of you. Okay. Okay. So any questions from the floor? Doktor. Yeah. Macam mana nak pupuk anak-anak jadi orang yang sangka baik lah? Is it like daripada dia kecil? Or is it dia macam ni lah. Dia sebenarnya macam dia nak pupuk tu, good question. Dia akan tengok you. Kalau you keluar kan. Dia keluar dengan kita. Kita cakap dengan husband kita lah, eh sayang tengok orang tu. Tak tahu betul ke tak. Dia dengar. Zan kata dia tak pick up. Benda tu lah. So bila dia jumpa macam tu, eh dia ke ni tanik. So dia absorb. Dia SpongeBob anak-anak kita ni. Bukan kita ajak, okay orang macam ni, dia akan karakter dia, dia akan tipu kita semua. Sebenarnya dia tak susah pun. Kita tak perlu buat kuliah untuk dia. Tapi dia learn behavior that from our, dia observe tingkah laku kita. Apa cara tu, apa, how do we treat other people, dia observe and then dia imitate. You nampak? So benda tu senang, free class je, tak payah ni. Okay, happy fasting. Thank you Amir, Azizi. Okay, thank you Doktor. Okay, alright. So ada soalan lagi? Yes. Soalan apa ni? Kalau dia, just okay balik. Okay. Aduh, lupa pula dah. Jadi. Apa dia? Ni, kita nak lagi gemuruh pula. Okay. Irfan. Welcome Hasri. Selamat berpuasa. Ya. Yeah. Kalau sekejap. Macam lupa. Siapa nak pergi tu hari Khamis ni, stay tune di Astro Prima. Cik nak buat promo. I'll be on Astro Prima pukul 9 malam bersama Lisa Surihani dan juga Dr. Imelda Balchin. Lisa, so, stay tuned. Dr. cantik lagi. Allah. Lisa Surihani tak ada apa lah. Astro Prima ada lah ni. Stay tuned eh. Mana yang ada tu tolong record. I tak ada Astro. Doktor. Yes, saya. Saya ada soalan ni. Okay. Ada isu pasal macam mana, apa bila sampai satu stage kan kanak-kanak kan akan tanya dia nak jadi apa kan. Okay, dekat stage ni tak tahulah, kalau saya lah, saya tengok stigma ramai masyarakat semua, dia akan pupuk anak dia memang nak tak nak ni you kerja, universiti kerja macam tu. Okay. So macam tu dia akan some anak-anak yang memang berjaya, memang dia ke arah kognitif dia memang power, boleh jadi macam lecturer ke. Dia akan macam di macam tu lah, kata abang sulung semua boleh. Tengok boleh pergi universiti. Ada sama adik-adik tak boleh kok, macam dia dah start lawan cahaya. Ada patutnya perempuan kena duduk rumah masak macam tu. Mana tak boleh kok. So ada perlibatan ke situ. So apa pandangan dia? Okay, dia berbeza macam ni Syafiq, good question eh. Berbeza kalau cerita-cerita kita, sekarang ni kita dalam fasa kanak-kanak awal. So you nak jadi apa? Macam I dulu, I kanak-kanak, I sampai I sekolah rendah. I nak jadi apa? I nak jadi pramugari tau. I tak minat nak belajar-belajar ni, I nak jadi, tapi akademik I boleh buat. And I nak jadi, I berbayangkan I suka that night flight and I service, I suka macam ni. Tapi bila makin besar and plus dengan
yes, waktu tu my mom dia punya school of thought dia kena ambil science. Budak ah, biasa itu school of thought dia juga, mungkin dia nak dulu tapi dia tak dapat, dia letakkan bebanan tu ataupun tanggungjawab tu pada anak dia untuk anak dia masuk semua bidang sains. And memang semua my sister semua all sciences. Dia tak ada arts. Tapi I kahwin dengan orang yang arts. So dulu punya school of thought kuat arts dengan sains. Beza sangat besar jelas. Kan? Betul. Tapi bila kita dah masuk dalam bidang ni, I rasa orang yang arts sebenarnya they can make a lot of money. They can do business, they can more creativity. Sains ni kerja dia makan gaji je yang tak banyak. Eh, nampak tak? Tapi nampak. Macam mana kita waktu mak kita tu dia just kadang itu pentingnya bagusnya ni nanti melibatkan perkembangan sosio emosi dalam remaja. Bila yang you dah tanya ni, apa peranan ibu bapa dalam bersama-sama berbincang, okay, this is the thing yang courses yang ni, bukan lagi yang mak nak kau jadi doktor juga, you tak minat. No, we open choices pada anak-anak, sebab tu penting. Tapi kalau dalam sekarang ni, umur you bayangkan, you rewind balik life you 5-6 tahun, ada tak mak you paksa betul-betul you jadi, you kena ambil juga psikologi ni Syafiq? Ayah adalah ayah, paksa jadi cikgu. Paksa jadi cikgu kan? Saya tak sesuai. Saya nak jadi engineer sebenarnya. Kadang, sebab tu saya cakap, kadang ada parents juga bila dia bertegas untuk anak tu jadi apa, according to dia punya rasa, sebab dia mungkin dia nak dulu tapi dia tak dapat. You nampak? Sebab tu anak-anak ni is the experiment of our parents, yang parents yang kita tak dapat apa yang dia nak dulu. I have that feelings. You faham tak? So kalau boleh, kalau mana yang benda tu kita nampak go against anak-anak punya kehendak, kita discuss baik-baik. No point of we force anak-anak kita untuk ikut apa yang kita acuhkan, macam tu. So after all, anak tu akan benar, akan collapse, akan withdraw daripada study, end up tak boleh nak belajar. You nak ke macam tu? Baiklah dia buat dia punya ni, minat dia, and then dia can earn a living and live independently with minimal supervision from the parents. Macam tu lah. Itu pendapat saya lah. My personal opinion. Betul lah, saya terfikir. Saya dulu memang nak jadi stewardess tapi maybe sebab badan pun tak cukup cun untuk jadi stewardess kan. Nak pakai kebaya MAS tu tak boleh. So saya terimalah seadanya. Ada kawan saya cita-cita nak jadi ustazah, tapi bila besar dia opposite dia pun ustazah. Cakap ya Allah, cita-cita sangat suci waktu dia kecil-kecil dalam kad akademik tu kan. Tahun satu nak jadi ustazah je semua. Dulu kita ada kad. Okay. Dia tengok mata lagi. Tapi dia tengah kata lagi lah. Ya apa Amirul? Sorry doktor. Saya baik cakap dengan abah. Bukan cakap dengan orang lain. Okay? So nah, ada apa-apa soalan saya tak? Saya ikuti rahmat. Doktor, soalan. Ni doktor, kan tadi ada bab yang berkaitan dengan empathy dan simpati kan? Okay. Untuk kanak-kanak, macam nak pupuk empathy mereka tu? Macam nak? Macam saya sendiri dewasa pun, yang belajar psikologi pun saya masih terpinga-pinga apa tu empathy. Jadi macam mana nak pupuk? Apa itu empathy? It's to feel into other people's shoe kan? Yes. Empathy ni memang ada, you are born with that. Okay. Ada anak-anak memang, kadang pun I tak tahu macam mana macam anak I, okay. Okay, my Adam masa dia darjah 5, darjah 6. Ada satu, ni I pernah post dululah masa lepas dia ambil result PPSR if I'm not mistaken. Dia pergi masuk Petronas, sekali bila keluar, dia masuk dalam kereta, dia macam rasa gelisah. Dia cakap, kenapa Adam? Dia pandang duit dia, dia pandang seorang makcik yang meniaga keropok dekat tepi mesra tu, section 3. Makcik tu pandang senyum je dekat dia. Lepas tu dia senyum, lepas tu dia pandang air, dia gelisah. Dia pandang duit, dia gelisah. Dia pandang makcik tu. Macam ni pandang. Saya cakap, kenapa Adam? Badan nak derma? Boleh tak mama saya nak derma duit ni? I macam, as a mom, I burst into tears. Saya cakap, ya Allah Tuhan ku, macam apa yang kau dah bagi kat aku ni kan, that feeling, you know? Rupanya dia duduk berkira-kira duit yang makin dia tu tak ada apa sangat pun. Tapi bila dia pergi, saya cakap, Abadam, go. If you do good this, insyaAllah Allah akan bagi benda yang baik pada you, pada kita semua. So, dia ada, as early as that age, dia dah ada that feelings. Nak bantu, rasa kesian, rasa macam apa yang makcik tu boleh bawa makan dengan duit berapa? I think RM5 kot balance. Sampai dia berkira untuk nak beli barang dia sebab dia nak balance tu, nak pastikan ada cukup untuk
nenek yang jual keropok tu. Itu saya cakap ada soalan kan, is it born ataupun mungkin je lah. Mungkin born macam, mungkin juga it's genetic and also culture yang kita dah cultivate dalam family tu sejak dia kecil lagi. Sebab tu penting. Kalau kita sebagai dewasa, kita hidup dalam selalu memandang tinggi dan memandang rendah orang bawah-bawah ni, tak ada apa, itu anak tu akan ada. Kita lead by example and kids will learn from the from his observation. Anak itu takkan boleh rasa ada empathy kalau dia tak tengok apa yang mak ayah dia lakukan dalam dunia persekitaran, dalam kehidupan seharian dia. It must be one of them, it's not both lah. Kalau both tu memang you akan dapat anak yang very highly emotionally intelligent kan, yang banding kan, dia tengok budak-budak yang mungkin akademik pandai tapi emotional intelligence macam ni kan. So itulah. So bila kita pupuk macam tu kan, apa tu, okay, lazimkan daripada dia kecil kan, atuk dia selalu bagi pergi surau, pergi solat, always bagi RM1, RM5, suruh dia sedekah kat tabung. Itu sangat very powerful. I rasa one of it kenapa anak-anak I macam tu is because dia ada lelaki. I dulu tak ada macam tu. Bila I berkahwin, I dapat in-law yang macam ni. So I kena belajar. Memang keras hati kita sebenarnya. Umur berapa? 24 tahun nak kahwin kan? So baik tak lambat sangat. 24. So, kena pergi surau, kenapa nak ni? Because I don't have that. I don't being trained to do that masa I kecil. You nampak tak? Kita tak nampak. Okay? Faham tak, Teh? Terima kasih, Teh. Sama-sama. Okay, kalau tak ada soalan, saya... Yes, Fatihah. Tak nampak muka you. Kan tadi parenting style, kata-kata sebab kata dia kena konsisten. Konsisten tu untuk childhood je lah kan. Sebab yang kalau macam kita nampak bila parents dia jadi lain pula style dia. Kenapa? Memang untuk childhood sebab kita kena tahu at during that childhood stage anak tu dia tak develop lagi maturity. So dia betul-betul kena guide. Bukan makna bila anak tu dah besar macam you all, dia kena apa tu konsisten sampai ataupun if you are mature enough to argue, you argue dengan cara yang tak sihat. No, maksudnya sebab tu kata pentingnya foundation, basic foundation tu. So anak itu senang katakan melentur buluh biar dari rebungnya, betul? Betul kan? Betul perkataan. So waktu ini maknanya dia akan ikut mana yang baik, dia akan absorb mana yang dia nampak, kita nampak tak ni, kita perbetulkan balik. So tu macam kalau you tengok kan, if you follow my posting, daripada kecil, it's not easy for kids untuk solat jemaah, untuk dia waktu tu, tapi it takes time, it takes a lot of effort untuk buat tu. Supaya kita tahu bila dia ada asas yang kita dah build, insyaAllah apa-apa je yang datang, dia with discussion dengan parents, dia express emotion, dia tak puas hati ke, dia sedih ke apa kan. So kita sama-sama together settle that any issues ataupun conflict. Okay? Okay, welcome. But still lah parents, still we need, kita kena belajar. It's not that satu proses yang, it's a whole process of learning. You do and do, try and error macam-macam kan. And then lagi macam kalau anak ramai macam saya, yang ini macam ni, yang ini macam ni, yang ini macam ni. So takes a lot of our effort. Okay, so kalau tak ada apa-apa, saya akan get back to Puan Najwa untuk soalan Pretty tadi dan saya akan bagi tahu you apa-apa kita communicate dekat you. Now kita tak ada kuliah lagi. So I wish you all the best whatever you do dan kita jumpa bila dah habis PKPB insyaAllah selepas raya. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Okay, sama-sama. Thank you, Doctor. You're welcome. Thank you, Doctor. Okay, welcome semua. You may leave. Thank you, Doctor. Bye, Doctor. Bye-bye.